Okay, Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ni saya nak pergi mancing kat tiang sekeliling bawah jambatan sekeliling. Kita tengok apa hasil hari ni. Sekarang kita kat JT Pendas. Tengah tunggu Pak Nga. Okay, kita dah sampai tiang 21. Kita test pulau Ada ke tempat ni? Ya. Buat video ni. Buat video ni. Ha? Buat video. Buat. Ni live boleh? Tak. Polo guna yang kertas putih ni kalau nak guna test kertas warna putih ni. Kita test 10 sekejap Oh, jatuh pula. Pak geng penuh. Tamban. Kita puluh je layan ni. Full. Full mata-mata.